Sidang kemuncak ASEAN, tindakan tegas pihak ingkar arahan perhimpunan awam. Sanai Takaichi, Perdana Menteri Wanita Pertama Jepun. Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Saya Khairul Azwan Arba dalam utama 5 petang. Malaysia tumpuan dunia. Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang-sidang kemuncak berkaitan ASEAN Malaysia 2025, keterangkuman dan kemampanan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim akan mengadakan perbincangan isu dua hala dan global dengan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump di Ibu Negara hujung minggu ini. Ia sempena dengan sidang kemuncak ASEAN ke-47 di Kuala Lumpur dari 26 hingga 28 Oktober. Menurut Datuk Seri Anwar, pertemuan tersebut bakal menjadi platform penting untuk memperkukuh hubungan dua hala. We had the uh, exchanges phone call twice. He has been extremely cordial, very, very sportive. He listens uh, quite well. And I think I want to make use of this opportunity, of course, to protect the interests of Malaysia in terms of trade investments, but also to express some of my personal views on uh, what I think would be good for Malaysia, for the United for the world, including the issues affecting. I, mean, I mean, of course, commend him for the effort. Whatever you may say, whatever the reservations, you must uh, commend the fact that trump did a uh, major service in stopping at least the bombings in gaza but our challenge is of course to ensure that peace prevail and justice prevail and ultimately the legitimate interests and aspirations of the palestinians be given and be accorded their rights Beliau bercakap semasa sesi dialog selepas menyampaikan ucap tama pada forum ilmu PNB 2025 di Kuala Lumpur. Perdana Menteri berkata hubungan Kuala Lumpur-Washington kekal kukuh dan konstruktif meskipun wujud perbezaan dasar dari semasa ke semasa. Dalam pada itu polis memberi amaran tindakan tegas akan diambil terhadap mana-mana pihak yang ingkar arahan keselamatan dan perhimpunan awam semasa penganjuran Sidang Kemuncak ASEAN ke-47. Ketua Polis Kuala Lumpur Dato' Fadil Marsus mendedahkan telah menerima maklumat awal berhubung kemungkinan penganjuran acara atau perhimpunan tertentu yang dijangka berlaku ketika sidang serantau berkenaan. Saya menegaskan bahawa jangan ganggu event. Jangan ada aktiviti yang mengganggu event. Jangan ada aktiviti yang mengganggu laluan event. Dan yang paling penting, jangan ada aktiviti yang mengganggu ketenteraman awam. Datuk Fadil berkata demikian dalam sidang media khas di Ibu Pejabat Polis Kontingen Kuala Lumpur. Polis menggerakkan seramai 10,500 pegawai dan anggota dalam pelbagai penugasan menjaga keselamatan, keteteraman, awam dan pergerakan delegasi sepanjang sidang kemuca ASEAN ke-47. Kepengerusian ASEAN Malaysia 2025 Keterangkuman dan Kemampanan Berita seterusnya. Menteri Besar Pahang Datu Seri Wan Rosdi Wan Ismail secara rasmi dilantik penasihat khas Majlis Pembangunan Usahawan dan Perusahaan Mikro Kecil dan Sederhana PMKS Kebangsaan MPUPK. Timbalan Perdana Menteri Datu Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, pelantikan Datu Seri Wan Rosdi sebagai penghubung antara MPUPK dan Exco-Exco Kerajaan Negeri yang bertanggungjawab dalam bidang keusahawanan. Ini selaras dengan tugas-tugas Menteri, Menteri Kuskop ya, yang mempunyai lebih daripada 10 agensi untuk melakukan penyelarasan bukan sahaja di peringkat nasional tetapi di peringkat negeri dan Datuk Seri Wan bertanggungjawab untuk to enhance pembangunan dalam bidang keusahawanan. Datuk Seri Dr. Ramazahid Zahid ditemui media selepas mempunyai mesyuarat Majlis Kesawanan dan PMKS Kebangsaan di Ibu Negara. Terdahulu Timbalan Perdana Menteri berkata mesyuarat antara lain menyentuh tentang pengadaptasian kecerdasan buatan AI dan strategi kebangsaan rasuah perusahaan kecil dan serhana PKS selain isu kesukaran usahawan dalam mendapatkan persijilan halal. Kita melihat juga dari segi persijilan halal juga kita mahu perkuatkan. Uh, kerana ramai di antara mesyuarat-mesyuarat ini uh, memberitahu agak sukar untuk mendapatkan sijil halal dan kebetulan saya juga pengurusi majlis uh, halal negara kita akan ambil ini dan saya akan bawa ke mesyuarat majlis halal supaya terdapat usaha yang bersama yang dilakukan oleh agensi atau kementerian yang berbeza tetapi mempunyai matlamat uh, mempermudah bukan menyusahkan. Yeah. Okay. Datu Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi Hampir 4,000 saman telah dikeluarkan terhadap kenderaan Singapura yang tidak memasang dan mengaktifkan tag identifikasi frekuensi radio RFID permit kemasukan kenderaan VEP sejak 1 Julai lalu. Pengarah kanan pengakuasa Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, Datuk Muhammad Kifli Mahasan berkata, jumlah itu membuatkan nilai kompaun keseluruhan 1.173 juta ringgit. JPJ telah menggunakan pendekatan mana-mana pemandu kenderaan Singapura yang tidak menjelaskan saman yang dikeluarkan pihak JPJ akan menyita kenderaan tersebut dan ini merupakan satu langkah yang sangat berkesan Datuk Muhammad Kifli bercakap di Kota Baru Kelantan, kira-kira 20,000 kenderaan secara purata memasuki Malaysia pada setiap hari melalui Kompleks Kastam, Imigresen dan Kuarantin Bangunan Sultan Iskandar BSI dan Kompleks Sultan Abu Bakar KSAB. Dua sindiket memproses dan mengira dadah di sekitar Lembah Kelang berjaya ditupaskan dengan nilai rampasan mencecah 3.85 juta ringgit. Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato Fadil Marsus berkata, enam individu terdiri daripada tiga lelaki tempatan dan tiga wanita warga asing turut ditahan hasil enam siri serbuan dijalankan. Modus operandi sedikit menggunakan kondominium private area yang terkawal dikawal ketat oleh security, menyewa daripada ejen property menjadikan store untuk proses memasarkan dan menyedarkan. Datuk Fadi bercakap pada sidang media khas di Ibu Pejabat Polis Kontingen Kuala Lumpur. Kesemua enam kini direman tujuh hari untuk siasatan bawah Session 39B Akta Dada Berbahaya 1952. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengucapkan tahniah kepada Sanai Takaichi atas pelantikan sebagai Perdana Menteri Jepun yang baharu. Beliau menyifatkan pelantikan Takaichi sebagai Perdana Menteri Wanita Pertama Jepun juga merupakan detik bersejarah dalam politik negara matahari terbit itu selain mencerminkan evolusi demokrasi Jepun yang matang. Dalam hantaran di media sosial, Datuk Seri Anwar selaku pengurusi ASEAN turut menegaskan betapa Malaysia amat menghargai perkongsian strategi komprehensif dengan Jepun dan menantikan kehadiran Perdana Menteri Takaichi ke Kuala Lumpur minggu hadapan sebenar dengan sidang kemuncak ASEAN-Jepun. Sebelum itu Takaichi merupakan presiden parti pemerintah Parti Liberal Demokratik LDP dipilih sebagai perdana menteri Jepun yang baharu oleh Dewan Perwakilan menurut laporan agensi berita Kyodo Pemilihan itu menjadikan beliau wanita pertama memimpin Jepun dengan sokongan Parti Sekutu Baharu, Parti Inovasi Jepun JIP. Langkah awal Takaichi kini adalah menyusun barisan Kabinet Baharu. Barisan Kabinet Ishiba yang ditubuhkan pada Oktober 2024 meletak jawatan beramai-ramai selepas kehilangan majoriti dalam pilihan raya bagi kedua-dua Dewan. Undian bagi memilih Perdana Menteri di diadakan selepas wanita berusia 64 tahun itu memenangi pemilihan kepimpinan LDP pada 4 Oktober. Kualiti udara di New Delhi merosot ke paras berbahaya hari ini. Bacaan indeks kualiti udara mencatatkan paras IPU 442. Ini menjadikan ibu negara India itu antara bandar utama paling tercemar di dunia. Menurut syarikat teknologi kualiti udara Switzerland, IQR, kemerosotan itu sebahagiannya disebabkan kegiatan membakar merchant semasa perayaan di Pavali. Mahkamah Agung India minggu lalu melonggarkan larangan terhadap penggunaan mercun di bandar itu dengan membenarkan pembakaran mercun hijau selama 3 jam masing-masing pada Ahad dan semalam. Kandungan mercun hijau secara relatifnya kurang toksik. Sukan Ketua Jurulatih Skuad Bola Sepak Wanita Negara Joel Corneli menyifatkan undian peringkat kumpulan Sukan C 2025 di Thailand tidak seimbang. Kumpulan Malaysia menampilkan pasukan tangga ke-37, 39 dan 56 dunia. Berbeza satu lagi kumpulan yang diisi pasukan ranking jauh lebih rendah seperti Kemboja, Indonesia dan Singapura. disampaikan tajuk utama sekali lagi. Sidang kemuncak ASEAN, tindakan tegas pihak ingkar arahan perimpunan awam. Sanai Takaichi, Perdana Menteri Wanita Pertama Jepun. Sekian berita yang disuting oleh Effendi Abdul Karim dari Pusat Berita RTM, Malaysia Madani, Rakyat Disantuni. Assalamualaikum.